Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dalam video ni saya akan tunjukkan macam mana cara kita nak membersihkan image daripada benda-benda yang kita tak nak lah. Okey, contohnya dalam gambar ni ada gambar satu taman yang mempunyai sampah-sampah lah. Jadi kita nak bersihkan gambar ni daripada sampah-sampah tersebut. Okey, so seperti biasa di dalam Photoshop, bila kita nak edit satu-satu image, duplicate image tersebut dengan Ctrl J dan menghasilkan layer yang barulah. Jadi kita sepatutnya bekerja pada layer yang baru, bukannya pada layer background. Okey, untuk membersihkan unwanted items ataupun unwanted object pada image kita, ada beberapa cara. Yang pertama, mungkin kita boleh menggunakan spot healing brush tool, iaitu kita hanya klik sahaja pada sampah-sampah yang kita tak nak ni. Okey, dan spot healing brush tool dia akan cari pixel yang terdekat untuk digantikan. Tetapi kalau kita tengok dengan lebih mendalam, okey, dia sebenarnya menghasilkan spot yang kurang cantik. Okey, jadi kita nak gunakan satu lagi kaedah yang ada bersama-sama dengan spot healing tool, iaitu patch tool. Okey, jadi saya padam ataupun disablekan layer yang pertama yang kita guna spot healing tool tadi, dan saya Ctrl J sekali lagi untuk copy background yang lain. Okey, jadi saya bekerja pada background copy ni. Layer satu ni ada, cuma saya padamkan dulu, saya disablekan dulu. Jadi kita pilih patch tool. Okey, patch tool ni adalah satu kaedah di mana kita boleh pilih kawasan yang kita nak tu. Okey, sekarang ni saya highlight kawasan yang saya nak ni. Dan saya gerakkan benda tu kepada kawasan yang sepatutnya ataupun yang bersesuaian dengannya lah. Jadi, ianya lebih baik, hasilnya adalah lebih baik berbanding dengan menggunakan spot healing tool. Okey, kalau spot healing tool tadi kita boleh nampak ni ada kesan bulat-bulat di sini. Okey. Jadi, kita ambil lagi kawasan yang kita nak. Okey, kita boleh pilih kecil. Okey, kawasan yang kita nak. Okey, dan kita alihkan ke kawasan yang bersesuaian lah. Okey, so ini adalah hasil setelah kita bersihkan. Ini adalah gambar yang asal. Okey, penuh dengan sampah dan ada tong tu. Dan ini adalah gambar setelah kita bersihkan taman tersebut. So, kita boleh gunalah kaedah patch tool ini untuk bersihkan image di dalam gambar kita. Okey, so itu sahaja tutorial untuk menggunakan patch tool. Sekian, terima kasih.